Uh, jadi insya-Allah kita sambung pembacaan kita yang lepas. Uh, kita masih lagi di dalam mukaddimah uh, kitab hadis 40 al-Imam nawawi Jadi sebelum ni al-Imam nawawi menjelaskan kepada kita kenapa ah uh, beliau radhiyallahu taala anhu telah uh, menulis hadis 40 ni. Tulis hadis 40 ni kerana berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Uh, satu hadis disebut man hafiza ala ummati arba'ina hadisan min amri diniha ba'athahu Allahu yawmal qiyamati fi zumratil fuqaha'i wal ulama jadi disebut dalam hadis itu siapa yang menghafal di kalangan umatku 40 hadis dalam urusan agama maka Allah Subhanahu wa taala akan membangkitkan dia di hari kiamat di dalam kumpulan para fuqaha dan juga ulama. Dan banyak lagi riwayat-riwayat yang lain yang menceritakan kelebihan hapa hadis 40 ini. Maka oleh sebab itu, al imam Nawawi rahimahullahu ta'ala tulis hadis 40 Baik, kemudian Imam Nawawi rahimahullah taala sebut bahawasanya riwayat-riwayat itu adalah dhaif. Riwayat-riwayat tentang hadis itu adalah dhaif. Walau bagaimanapun kata Al-Imam Nawawi dalam pertemuan kita yang lepas, kata dia wa qad ittafaqa ulama'u ala jawazil amali bil hadis adhaif telah bersepakat para ulama bahawasanya boleh beramal dalam hadis yang dhaif fi fadailil a'mal dalam bab fadilat fadilat amal ha, kita berhenti situ pada pertemuan kita yang lepas kemudian kita sambung pada hari ini pada malam ini قال المصنف رضي الله تعالى عنه نفعنا اللهم بعلومه وعلومكم في الدارين آمين وما هذا فليس اعتمادي على هذا الحديث بل على قوله صلى الله عليه وسلم في الأحاديث الصحيحة ليبلغ الشاهد منكم الغائب وقوله صلى الله عليه وسلم nadhara allahu mura an sami'a ma qaalati fa wa'aha kama ha, baik kemudian sambung qala meskipun demikian bukanlah pegangan saya dalam hadis daif ini bukan hanya berpegang pada hadis daif ini tetapi saya berpegang kepada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tersebut dalam hadis-hadis yang sahih saya pergi pada hadis yang sahih Gabriel yaitu sabdanya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li yuballighi shahidun minkumul ghaib maksudnya hendaklah orang yang menyaksikan di antara kamu itu menyampaikan kepada orang yang tidak hadir hadis ini hadis yang sahih diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari dan juga Al Imam Muslim dalam bab Hajjatul Wada dalam bab haji haji perpisahan jadi hadis ni hadis yang sahih jadi dalam peristiwa itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hak mana mari pada hari ini royak kepada hak tak mari ha, nah, jadi kita pada hari itu tak ada belakalah buat kita ni muka kita tak wujud lagi masa tu pada peristiwa itu kita tak ada lagi. Jadi sahabat-sahabatlah yang telah menyampaikan hadis-hadis itu kepada generasi selepasnya. Generasi selepasnya menyampaikan hadis itu pada generasi selepasnya. Selepasnya, selepasnya, selepasnya akhirnya sampai kepada kita. Dan Al-Imam Nawawi rahimahullahu taala berpegang dengan hadis ni, maka dia tulis hadis 40 ni supaya kata-kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni sampai ke telinga kita pada hari ini. Ha, kalau tidak, kita tak dah tak dengar ataupun kita tak tahu apa dia kata-kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menuju ada Imam Nawawi tulis hadis maka kita boleh belajar dan kita boleh dengar. Ha, itu satu. Kemudian dan sabdanya lagi, sabdanya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi, nadzarallahu maran sami'a maqalati fawaaaha fa'addaha kama sami'aha fawaaaha fa'addaha kama sami'aha maksudnya Allah menyerikan Allah menyerikan orang yang mendengarkan kata-kataku lalu ia menghafaznya kemudian ia menyampaikannya pula sebagaimana yang telah didengarnya itu ha, jadi muka tu jadi berseri berseri maka ulama kata berseri ni bila berseri ni Besar ini ada ulama kata di hari kiamat esok. Hari kiamat disebut di dalam Al Quran. wujuhun yoma izin nazira ila Rabbihana zira. Pada hari itu wajah-wajah mereka itu bercahaya dan melihat kepada Tuhan mereka. Ha, jadi mudah-mudahan ahli hadis termasuk di dalam kalangan yang disebut di dalam ayat itu sebagaimana yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat saya esok bercahaya muka orang yang mengaji hadis. Nah, ha, cuma disebut oleh ulama. Ha, disebut oleh ulama disebut dalam kitab Fathul Mubin. Ha, dia kata wa min samma qala ba'dhum inni la ara fi wujuhi ahli al-hadis nadratan wa jamala. Gabriel kata ulama-ulama mengaji hadis Sampai dulu oleh sebab itu aku telah melihat pada wajah-wajah ahli hadis ini cahaya dan comel maknanya bukan hanya di akhirat bahkan di dunia lagi comel tu sudah bercahaya orang yang mengaji hadis ni mukanya bercahaya dan comel dan kata al-Imam pengarang kitab fatul Mubin al-Imam Ibnu Hajar kata wa al hadis Ya'ni innaha da'watun ujibat ini menunjukkan bahawasanya doa Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada orang yang mengaji hadis ni telah dimakbulkan oleh Allah memang muka jadi comel sungguh jadi tuan-tuan kalau nak jadi muka comel nak bercahaya tak payah pergi cari face lovely tak payah cari krim untuk cerah kulit ke berapa mari ngaji hadis ha ngeping mari ngaji hadis insyaallah lah Ha, kalau tidak cukup tidak, tidak bercahaya di dunia insya-Allah bercahaya di hari akhirat sesek. So. Baik, kemudian sambung lagi. Di antara alim ulama itu. Ha kita baca bahasa Arab dulu deh. Qala summa minal ulama'i man jama'al al-arba'ina fi usuliddin. أصول الدين وبعضهم في الفروع وبعضهم في الجهاد وبعضهم في الزهد وبعضهم في الآداب وبعضهم في الخطب وكلها مقاصد صالحة رضي الله عن قاصديها ترجمة هنيو برجع ينقروا Di antara alim ulama itu ada yang mengenai usuluddin. Ha ni Imam Nawawi ayat cerita. Sebelum aku nulis ni sudah ada dah ulama-ulama yang buat kitab hadis 40. Dia kumpulkan 40 hadis. Tapi dia kecek 40 hadis tu hanya dalam bab usuluddin. Apa makna usuluddin? Dalam bab tauhid. Kecek semua bab tauhid belaka. Kecek bab Allah, kecek bab Rasul, kecek bab hari kiamat, kecek ha bab tu tu usuluddin dia panggil Ha itu dia usuluddin. Setengah pula mengenai cabang-cabang agama dipanggil furuk dalam bahasa Arab. Setengahnya uh, kumpulkan 40 hadis dalam bab furuk. Cabang-cabang. Cabang-cabang agama ni gap dia fiqh. Ha, dipanggil furuk. Kalau tauhid tu dipanggil usul, furuk itu bab-bab fiqh. Ha, itu satu pula. Maknanya dia dia dalam 40 hadis tu semua berkait dengan fiqh belaka. Dengan fiqh belaka, halal, haram, sah, batal ke begitu. Qala setengahnya pula mengenai jihad. Uh, setengah pula ada pula di kalangan ulama dulu-dulu dia buat 40 hadis tu kecek tajuk ke apa? Tajuk kelebihan jihad. Kebe kelebihan berperang dengan orang kafir fi sabilillah. Kecek tajuk tu belako jihad belako hadis pertama jihad, hadis kedua jihad, hadis ketiga jihad. Sampailah ke hadis yang ke-40 kecek bab jihad belako. Qala setengahnya mengenai zuhud. Setengah lagi kecek tajuk zuhud. Luhu maknanya tinggal benda yang lebih-lebih atas dunia ni Tinggal kemewahan, tinggal dunia, tinggal kesibukan, tinggal Hadis pertama kajik okay, pasal zuhu, hadis kedua kajik okay, pasal zuhu Sampai lah kak, ke hadis ke-40, semua tajuk zuhu berlaku Alihnya ulama ni, kita nak kajik okay, nak cari satu dalih hadis Berkait dengan zuhu pun tak jumpa cari ya, Tapi ulama dulu dia boleh tulis Kalau dia orang ya, alim berlaku, apa buat dia Setengahnya mengenai sopan santun, iaitu adab Berakhlak Hadif pertama bab akhlak, hadis kedua bab akhlak. Ah, uh, sopan santun setengahnya mengenai khutbah-khutbah dan ada juga para ulama pada zaman dahulu telah menulis 40 hadis berkait dengan khutbah-khutbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khutbah Nabi masa Aidilfitri, khutbah Nabi masa Aidiladha, khutbah Nabi masa hari Jumaat, khutbah Nabi masa gerhana matahari, khutbah Nabi pada waktu uh, perang, jihad ke apa semua tu tu berkait dengan khutbah. Uh, disebut dalam kitab syarah dia kata kenapa khutbah itu dipanggil khutbah? Kenapa khutbah kita hari ni kan kita panggil khutbah apa halal tu? Besok khutbah tu halal apa Kenapa khutbah dipanggil khutbah? Kerana kata ulama khutbah ni diambil daripada perkataan khatbun. Khatbun ni maksudnya bagai susah. Macam satu musibah, khatbun. Dalam bahasa Arab. Ambo pun tak tahu, tengok kita syarah pun tahu. Oh, hmm, khatbun ni bukan benda susah. Benda musibah berlaku. Jadi orang okay, zaman dulu bila berlaku musibah ke masalah besar ke nazala khutb maka berkumpul manusia bila turunnya benda-benda yang payah ni maka berkumpul manusia dan ada orang kecek untuk ayat oh lagu mana kita ni berdepan dengan masalah maka dengan sebab itu dipanggil khutbah sebab asalnya perkataan itu khutbah ha jadi berhimpunlah manusia jadi ada ulama yang menghimpunkan khutbah-khutbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha, uh, tu dia Hijau ulama-ulama dulu Semuanya itu adalah dengan tujuan yang baik Moga-moga semua penyusun Yang berbeza-beza tujuan itu Mendapat keredaan Allah subhanahu wa ta'ala ha, uh, Jadi kata Alimah Munawawi Mudah-mudahan Allah terima belakanglah Hijau dan usaha mereka Ha, uh, sambung lagi wa qad ra'aitu jam'a arba'ina جمع أربعين أهم من هذا كله وهي أربعون حديثا مشتملة على جميع ذلك وكل حديث منها قاعدة عظيمة من قواعد الدين قد وصفه العلماء بأن مدار الإسلام عليه أو هو نصف الإسلام اَوْ uh, سُلُسُهُ اَوْ zalika ذَٰلِكَ Gapulia maksudnya Sambung lagi Dan saya pula memandang Ni Iman Nawawi Dan saya pula memandang Melihat kerja menyusun empat puluh hadis ini Walaupun dia sebut empat puluh Tapi sebenarnya empat puluh dua Empat puluh dua hadis disebut 40 tapi sebenarnya 42 hadis. Bab apa lagu tu? Adakah Al-Imam nawawi telah berdusta? Oh ya 40. Tiba-tiba ada 42. Tak, tidak begitu kerana kaedah ulama kata al-adadu la mafhum lahu. Bilangan itu bukannya ada apa-apa uh, kefahaman padanya. Ataupun sebagai ulama kata al-ikhbar bi ba'dil waqi' sidqun memberitahu sebahagian daripada benda yang sebenar itu adalah benar. Ah uh, Gabriel, contohnya kita ada duit 42 ya. 42 ya kita ada. Maka orang, -orang tanya ada duit, berima ada duit berapa? Eh kau ada 40 ya. Kau ada 40 ya. Berbohong ke da. tak berbohong? Memang ada 40 ya. Memang ada 40 ya, cuma sebenarnya ada 42 ya. Jadi perkara itu tidak dianggap sebagai berbohong. Bahkan kata ulama ataupun ni ni hadis Rasulullah kau tak, tak, tak pasti disebut dalam kitab Asy-Syaikh Ibnu Daqiq al-Aid wa man zada zadallahu hasanatahu. Siapa yang tambah maka Allah tambah lagi. Ha, disebut oleh Rasulullah 40. Maka siapa tambah jadi 41, 42, maka Allah akan tambah lagi. Ya, yeah, kita ni nak masuk kelebihan 40 hadis, pada belajar 40 hadis sudahlah, ha? boleh belajar lain. Eh, tiba-tiba sudah ngaji 40 hadis, nak ngaji pula hadis lain. Tak apa, kau bertambah, maka kau bertambah kebajikan kita. Kau bertambah pahala kita. Begitulah juga dengan kerja buat ulama-ulama. Ha, baik, 40 hadis ini lebih penting daripada dari semua itu. Maknanya aku bukan hanya berkecek tajuk jihad, aku bukan hanya berkecek tajuk Uh, zuhud, bukan kecek tajuk usuluddin, bukan kecek tajuk furuk, bahkan aku memandang benda yang lebih penting daripada itu lagi. Iaitu 40 hadis yang meliputi keseluruhannya. Aku pilih hadis yang mengandungi semua. Bila aku sebut hadis-hadis ini, dalamnya ada jihad, dalamnya ada zuhud, dalamnya ada adab, dalamnya ada khutbah, ada berlaku. Uh, ini. Keseluruhannya Dan setiap hadis itu Biarlah ianya merupakan Prinsip yang besar daripada prinsip-prinsip agama uh, Jadi semua hadis-hadis yang aku pilih ini Telah disebut oleh para ulama Bahawasanya ia adalah Kaedah-kaedah ataupun prinsip asas dalam agama uh, InsyaAllah pada hari ini kita akan masuk hadis yang pertama tidak hari ni, tak minggu depan kau tak bila. Maka dalam hadis tu disebut innamal a'malu binniyat. Contoh deh, Imam Nawawi sebut dalam hadis 40 ni hadis pertama innamal a'malu binniyat, hanya sesungguhnya amalan itu dengan niat. Dah. Daripada hadis niat ni bak puasa pergi dia daripada dia lah mari bak puasa ke bak haji ke bak semaya ke bak gapo ke semuanya ambil daripada hadis innamal a'malu binniyat Uh, baik. Isi prinsip agama yang telah disifatkan oleh para ulama itulah yang menjadi titik peredaran urusan Islam uh, dipanggil madar Islam. Madarul Islam alaih. Maknanya peredaran agama ini berlegar dalam hadis-hadis ini. Maknanya kita mengaji hadis-hadis 40 ni seolah-olah kita sudah mengaji hampir ke semua bab dalam agama. Walaupun hanya mengaji 40 hadis. Tapi kena syarah panjang lah kalau nak sungguh tak. Lah. Oh, 10 tahun tak habis eh. kalau mengaji sungguh tak. Lah. Oh, kita pun tak pandai lah. Nak syarah panjang-panjang kita boleh wayak. Sekadar apa yang kita mengaji lah. Tapi kalau betul-betul, seolah-olah kita mengaji, hampir keseluruhan agama ini hasil daripada pengajian kita, hadis 40. Atau separuh daripada Islam. Ataupun hadis-hadis yang aku pilih ini dikenali dengan separuh daripada Islam. Uh, contoh lagu mana? Contohnya hadis innamal a'malu binniyat deh. Hadis ba niat. Kata ulama agama ni terbahagi kepada dua. Zahir satu, batin satu. Zahir, batin. Zahir ni dia? amalan kita lah. Semaya uh, mengaji Quran tu zahir. Soal lagi batin. Batin tu dia niat. Niat. Niat ikhlas. Maka hadis Innamal a'malu bin niat itu Dia kecek tajuk bat batin Jadi seolah-olah kita mengaji Sebahagian daripada agama Sebab sebahagiannya zahir Sebahagiannya batin Sebab tu sebahagian ulama' kata Ini adalah sebahagian daripada agama Itulah Separuh daripada Islam Atau satu pertiga daripadanya Ataupun hadis-hadis ini dipanggil hadis-hadis satu per tiga daripada Islam. Satu per tiga lagu mana pula? Kata ulama uh, Islam ini, agama ini dia sama ada perkataan, sama ada perbuatan, sama ada hati. Ha. Perkataan, eh, perkataan ini tak kira lah kita mengucap asyadu'ala ilaha illallah, kita baca Qur'an, kita berzikir, kau, kita baca apa-apa, itu perkataan. Ataupun perbuatan Semaya, poso, perbuatan Ataupun hati uh, Hati, hati itu kena Hati itu baiklah Jadi kita mengaji itu dalam Innamal a'malu bin niyak So, kita mengaji satu per tiga daripada agama <laughs> Gitu Daripadanya Atau sebagainya Ataupun kalau tidak seperti tiga daripada agama Setengah ulama kata satu per empat daripada agama Uh, baik Ambo nak ambil satu kata-kata Al-Imam Syafi'i Ni ni Ada ulama kata Syair ni sebenarnya Cuma kita nak baca dalam bentuk syair Itu tak jadi kan ya. Mungkin kita tak pandai Setengah ulama kata Kalam ini dinisbahkan kepada Al-Imam Syafi'i Gapo kata dia Umdatuddin indana kalimatu arba' Umdatuddin ni kata apa Tunjang Ataupun Benda yang paling utama di dalam agama di sisi kami ialah beberapa kalimat qalahunna khairul bariyah yang telah disebut oleh sebaik-baik makhluk iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gabriel kalimat yang pertama ittaqish shubuhati tinggalkan perkara syubhat hadis nabi wazhad zuhud wa da' ma ya'nika tinggalkan apa yang tidak layak bagi kamu wa amal nabniyah dan beramal dengan niat ha jadi kata al-imam Al syafii dalam agama ni pak tunjang hadis yang dipegang satu gabdia ittaqis syubhah ada dalam hadis 40 ni al-halalul bayyin wal haramubayyin ittaqis syubhah Kemudian yang, kena wazhad izhad fi ma indan nas. Ada dalam hadis 40. Kemudian wada ma laysa ya'nika. Eh uh, hadis tu? Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ada, ada, juga dalam hadis 40. Wa'mal Wa nabiyyah maknanya lakukan sesuatu dengan niat innamal a'malu bin niyah. jadi kata al-imamu syafi'i pak hadis ni ni merupakan tunjang ataupun perkara yang paling utama dalam agama Semuanya ada dalam hadis ini. Hadis 40 yang dikarang oleh Al Imam Nawawi rahimahullahu taala. Ha lagi sikit lagi. Qala Summa altazimu fi hadhihi al-40 an takuna sahihatan wa mu'dhamuha fi sahihi al-Bukhari wa Muslim wa azkuruha mahzufat al-asanidi ليسهل حفظها ويعم الانتفاع بها ان شاء الله تعالى ثم اتبئها بباب في ضبط خفي الفاظها وينبغي لكل راغب في الاخره ان يعرف هذه الاحاديث لما اشتملت عليه من المهمات واحتوت عليه من التنبيه على جميع الطاعات Wadhalika zahirun liman tadabbarahu wa 'ala Allah i'timadi wa ilayhi tafwidi wa istinadi wa lahul hamdu habis itu mukadimah kita ambil dia pula gapo dia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Kala kemudian saya memastikan semua hadis yang empat puluh ini semuanya yang sahih belaka. Nah, jadi saya masukkan dalam hadis ini hadis yang sahih belaka. Ada juga hadis yang hasan. Maka secara umumnya berlaku, sahih belaka lah. Iaitu kebanyakannya yang terkumpul dalam kitab sahih Bukhari dan Muslim. Jadi kebanyakan daripada yang saya ambil ni, 42 hadis dalam ini semuanya dalam kitab Al-Imamul Bukhari dan Muslim. Jadi kita semua tahu dah bila disebut riwayat Imam Al-Bukhari, bila disebut riwayat Imam Al muslim maka kita tak petikal dah lah. Tak payah nak petikal lah kata mungkin Imam Bukhari silap, mungkin Imam Muslim silap atau tu, tak berlaku lah. Tak berlaku lah kata ulama. Sebab ulama je dulu telah sepakat bahawasanya demo-demo ni lah kedudukannya paling tinggi. Baik, saya nukilkan hadis-hadis ini tanpa sanak-sanaknya, tanpa sanak. Gapo kat sanak ni? Sanak ni an abi ni, an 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 daripada Muhammad daripada Abdullah daripada Said daripada ni dipanggil sanak tu. Nah, sanak ni pun kalau orang mengaji hadis kan? dia mengajilah bagian ni ni. Kita ni muka orang awam ni kau ya sanak berapa pun tak tahu, tak kenal. Tak, tak kenal. Orang kita kita boleh nak ya contohnya dibacakan sanak bagi kita kita pelengok, lapung tak tahu. Kalau ahli hadis dia boleh dia boleh detect. Ai Sahana ni tidak kawan ni tak jumpa dengan kawan ni ha dia boleh detect kalau ahli hadis ada orang kita ni dok lah kebanyakan orang awam lagu tu belako. dulu masa kita mengaji dulu nak cerita lah ni dah hilang ngatu masa kita mengaji dulu ada seorang seorang budak lah di di, di Azhar ni kita dengar cerita ni pada guru kita tak ada dalam majlis tu seorang budak di Azhar ni dia mempertikaikan guru dia dia petik aku dia kata mu ni hadith, riwayat hadis ta riwayat taif atau Riwayat ataupun riwayat hadis ni tak sebut perawi-perawi kita tak tahu mari mana hadis. Maka guru dia pun baca hadis sekali dengan sana. Baca rawi pada Muhammad, rawi pada ini, rawi pada ni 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 ini, ini, ni, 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 Sapalah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Teriak kau itu. Aduh, lagu mana? Oh, tak apa. Kalau ada sana, tak apa. Dia kata, mungkin ada sana, aku baca ni. Dia bunuh dia. Dia kata kalau nak tahu, sana sana aku baca tu aku kutip belaka tu jual keluar tu. Kedah kedah luar ada kutip nama apa-apa tu. Ana ayatnya, mu tak kenal, kalau aku tipu mu tak kenal. Jadi kita orang biasa ni tak tak reti. Ha, kita tidak reti. Maka Al-Imam Nawawi rahimahullah taala memudah cara, pemudah caralah dengan istilah ni, dia tak sebut sana. Ha, sebab bagi tu bagi payah. Ha, tak sebut sahur. bukan tak sebut. Bisa kalau orang tahu ni. Cuma kebanyakannya orang ni tak bererti. Eh, tak apa reti buat tu. Ahli dia tahulah. Ahli dia tahu. Orang, yang mengaji dia tahu. Jadi, saya sebut dengan tidak menyebut sanak-sanaknya. Kenapa? Supaya mudah menghafaznya. Mudah nak apa? Tidak ada dengan pasal anak saja pun. Payah dah. Dan supaya meluas manfaatnya. Meluas manfaat. Boleh baca belakang. Budok pun boleh baca. Orang tua boleh belajar. Orang mengaji agama boleh belajar. Orang tak mengaji agama boleh baca insya-Allah taala. Jadi mudah-mudahan cara buat gitu tu insya-Allah mudahlah untuk semua ya. Dan alhamdulillah eh, kita Imam Nawawi ni sampai hari ni boleh baca lagi. Kemudian saya ikuti dengan bab penerangan bagi menjelaskan kata-kata sulit. Nah, sebenarnya Imam Nawawi ni dia buat satu bab kecil pada penghujung kitab ni dia rayap kalimah-kalimah yang susah difahami dalam hadis ini. Tapi uh, sebenarnya uh, para ulama tu dia teras lalu. Maksudnya pada hadis yang pertama kalau ada perkataan yang yang tidak difahami dia pakai masuk situ lalu kata-kata Al Imam Nawawinya di situ. Qala dan sayugiyo bagi setiap penggemar kebahagiaan dia akhirat. Ha, jadi bagi orang yang suka pada akhirat. Kalau mu ni betul-betul suka pada akhirat lah. Dan kalau mu suka ke dunia kan mesti mencari benda lain. Mesti mencari harta, mencari kemewahan, mencari keseronokan, cari, cari cari begitu. Tapi kalau mu ni penggemar kebahagiaan di akhirat Uh, sayu giyonyo mung kena mengetahui hadis-hadis ini sepatutnya mung kena tahu kerana ionyo mengandungi hal-hal penting dan meliputi peringatan-peringatan dalam urusan ketaatan uh, jadi mung kena perhatilah hadis-hadis ini kalau mung betul-betul nak menuju akhirat betul-betul cinta kepada akhirat maka mengajilah ini jelas bagi mereka yang memerhatikannya Akhir sekali kata Imam Nawawi dalam mukaddimah Kepada Allah saya berpegang Dan kepadanya saya menyerahkan segala usaha saya Maknanya kepada Allah bukan kepada lain Bukan kepada siapa-siapa Bukan kepada orang kaya kau Bukan kepada anak murid saya Bukan-bukan belakang Bukan tapi kepada Allah Saya berpegang dan saya menyerahkan segala usaha saya Dan sandaran saya Pada Allah lah sandaran saya bagi Allah puji-pujian dan nikmat kepadanya saya memohon taufik dan perlindungan saya minta taufik dan saya minta perlindungan daripada melakukan maksiat daripada Allah Subhanahu wa taala ha habis mukaddimah barulah kita masuk al hadisul awwalu wallahu subhanahu wa taala a'lam habis itu insyaallah pertemuan kita yang akan datang kita akan masuk hadis yang pertama وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين صلى الله ربنا على نور